Allah Rahman Rahim. Bagi menyempurnakan titah perintah Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong setelah diperkenankan oleh Duli-Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja, maka adalah dengan ini saya mengisytiharkan bahawa tarikh Hari Raya Puasa bagi negeri-negeri seluruh Malaysia ialah pada hari Rabu 10 hari bulan April 2024. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.